Nampak tak ni? Sesin minyak 5. Wow. Nampak kan kat sini? Sesin minyak pun lain daripada yang lain, guys. Tengok. Okay guys, kita dah sampai untuk percutian kita kali ini. Kita akan ke Kuala Selangor. Nampak tak Kuala Selangor kat atas bukit tu? Allah, tutup pula dengan pokok guys. Ah, tu dia. Yes, tu dia. Ah, so here we are. Ya Allah, banyak sungguh masalah nak sampai sini tadi. Okay lah, ini masalah personal lah sebenarnya. Okay, let's cut short. Sekarang kita nak pergi lunch. Kat mana Masya? AZR Mentarang Fresh. AZR Mentarang Fresh dekat Sekincai. Alright. Okay guys, kita kat Tanjung Karang. Saja nak share dengan you all. Sudah pernah nampak tak ni? Sesin minyak 5. Wow. Buat kan kat sini? Sesin minyak pun lain daripada yang lain, guys. Tengok. I like the colour kan? Haa. Hebat guys, Tanjung Karang. Okay guys, kita dah sampai tempat lunch kita. Tempat pertama kita berhenti, AZR Mentarang Fresh Sekincai. Okay, so kita park kat sini je lah. Sebab nampak banyak pun, kita park kat tepi jalan dia. Alright. Okay guys, ni mentarang kita. Kita orang terkejut juga sebab sikit je. Berapa biji kan dalam tu Masya? Tak ada dalam 10 kot. 10, okay. So dia bagi dengan sos. Ni dia. Mentarang bakar guys. Yang sangat famous dekat Sekincai. So, this is how it looks like Wow! Mentarang. Tak rasa sekarang ke? Bila lauk nak makan apa? Okay guys, makanan kita pun dah sampai. Nah, ini yang mentarang bakar tadi. Ini mentarang masak sambal. Yang ini telur belangkas masak lemak api. Ini sayur lah, sayur kailan. Jom, nampak sedap sangat. Perut pun dah lapar. Makan. Okay guys, ni dah telur dia. Ini dia telur belangkas. Warna-warna oren tu, kecil. Sedap sangat rasa dia. Dia macam rasa ketam. Dia lemak-lemak, manis-manis. Memang best lah. Puas hati lah makan. Lepas tu dia punya masak lemak dia pun sedap. Pekat, pedas, lengkap semua rasa. Alhamdulillah. Okay, kita dah siap makan. Total bil tadi RM90. RM92 tu be exact. So okay lah, sebab makan pun sedap. Lagipun mentarang dengan belangkas tu is like exotic kan. Kita boleh ada kat mana-mana. So I think it's quite cheap lah. So now kita nak, siapa-siapa yang datang Sekincai boleh try dekat AZR. AZR Mentarang Bakar. Cuma nasi dia tadi. Nasi dia macam keras, macam ada mentah-mentah gitu. Tapi je yang tak okey. Tapi tak apalah. Mungkin tersilap hari ni tadi. So dia orang tak dapat lah nak bagi yang sedap. Nak masak macam biasa, apa benda aku cakap aku pun tak tahu. Alright, sekarang kita nak pergi Ahma House hari ni. Jadual padat guys, okay? So, jom! Okay guys, kita dah sampai ke Ahma House. This is one of the must visit place kalau you datang Sekincai. Tu dia, Ahma House. Okay, dia ni banyak barang-barang makanan lama-lama. Okay, this is how the place looks from the outside.
ujung kita tengok. Tengok ada Vespa kuning lagi sama. Panas betul lah ini. Okay, let's see what's inside here. So dekat sini banyak jajan. Ha, ni jajan-jajan yang lama-lama, zaman-zaman dekat ni. Kecil-kecil dulu. Okay guys, our next destination untuk hari ini adalah Mango King. Dekat sini banyak jual mango dan Masya nak rasa air mango. Okay, jom kita masuk. Okay, ni kedai dia. Ada buah-buahan. Ni mango-mango dia. Bakok-bakok besar kau mango. Yang kecil ada, yang besar pun ada. Ini mango apa nama ni? Mango golden jagat, mango cream. Oh, semua manis ya? Ya, kita masak nanti manis. Alright. Besarnya. Besar gila. Ini Mango King, 1 kilo 10. Okay, sekarang kita nak try dia punya mango juice, pure mango juice. So now we're gonna try this mango smoothie. Dia memang pure mango, tak ada campur apa-apa. Dan ice. Dia rasa mango. Obviously. Duh. Maksudnya dia rasa buah mangga. Itu saja, dia rasa buah mangga. Puri, yes. Dia rasa puri mangga. Tak manis pun Masya. Why you so afraid? Takut dah. Dia tak ada, tak gula apa kan? Dia tak mango. Ya. Okay lah. Very healthy. Sekarang ni kita nak pergi ke laman tebu Ideal. Tengok sana dekat luar pun dah nampak, dah banyak dah nampak pokok tebu sepanjang-panjang jalan tadi. Pokok tebu je. So kita dah sampai ke laman tebu. So ni ada meja-meja banyak, so tak ada masalah. So dia pun decoration sangat-sangat cantik. So banyak Spanish moss. Yeah, let's look at that, all the Spanish moss. Banyak gila guys Spanish moss dia. Lepas tu ada fountain. Dekat kali air ni. Itu tebu-tebu dia. Nampak tebu-tebu dia. Memang Instagram. Instagrammable lah this place. See. Tengok ramai yang ambil gambar. Tebu ni kiri kanan. Tengok. So ni tempat makan, kat sini ada table. Dia kiri kanan tali air dia lah. Dekat tengah-tengah ni cantik kan. This is where we gonna sit. So this is the table. So kita orang cuba bilai tebu je sebab dah kenyang. Makan mentarang tadi pun tak habis-habis lagi kenyang. Alright. Thank you.
Okay guys, destinasi kita seterusnya hari ini kita tengok sunset dekat Pantai Chan. Itu pantai dia. So dekat sini ada tempat macam tempat lepak lah. Tengok kuda KL main buai. Okay, yang ini nama dia Yellow Tree House. Ini kira famous jugalah. Instagramable spot katanya. Ha, kat sini korang boleh posing-posing, baring-baring kat kursi merah tu sambil menikmati angin pantai yang bersepoi-sepoi. Syok guys. Ha, yang ni pula nama dia Wishing Tree ataupun pokok hajat. Okay, pokok ni is one of the main attraction jugalah dekat Pantai Redang ni. Macam all the Chinese tourists kalau datang sini, okay, they will write their wishes on that red ribbon tu. Lepas tu ikat dengan siling and then campak kat atas pokok. So they believe that kalau semakin tinggi ribbon tu, semakin mudahlah dia punya hajat tu dikabulkan. Gitu. Okay guys, kita orang ni sekarang dekat sekincar ikan bakar. Tadi balik daripada Pantai Redang tu, lalu kat tepi nampak buka, so singgah. Patutnya kalau ikut Masya nak makan dekat Kuala Selangor, sebab kat sini susah nak cari tempat makan malam-malam, banyak kedai tutup. Tapi Kuala Selangor macam jauh sangat, about half an hour ni kan away. So we decided to stop here and have our dinner here. So dekat sini ada dia punya apa, choices of fish, seafood lah. Dan ada seafood, udang, potong semua tu. Okay, our food are here. So this is what we chose just now. Ni udang goreng butter, sotong goreng cili dengan ikan bakar, ikan cencaru, sebab dia orang cuma ada cencaru, ikan pari and the other one, kembung kecil. So pari kat dia tak makan. So jom kita makan, tengok macam mana rasa, sedap ke tak sedap. Okay guys, kita orang semua terkejut sebab makanan dia murah gila guys. RM52 je total makan tadi. Alhamdulillah. Makan pun sedap, tempat pun cantik and then murah. So boleh datang lagi. Okay guys, untuk pergi Sky Mirror ni kita kena gather dekat sini, Sky Mirror World Boat Cafe. Oh ya, dekat luar tu. Okay, okay. So kita nak lambat sebenarnya ni. 5 minutes late. Kita nampak dah gathered, ada macam ferry. The ferry will take us to the place lah. Alhamdulillah, today the weather is clear. Tak hujan, panas. I mean, tak adalah panas sangat. It's a bit cloudy, but at least it's not raining. So that's the boat. This is the boat that we're gonna ride to go to the place, to the Sky Mirror. I don't know whether this is a boat or it's a ferry. Looks like a boat, kan?
So we are here already at the Sky Mirror. Nice place actually. This is like, it's like a middle of nowhere, you know, like the boat suddenly stopped. The next day.